Okay, Assalamualaikum. Hari ini saya akan membentangkan uh, pembentangan iaitu subjek perkembangan sosial dan emosi kanak-kanak HBEC 4403 semester Sem September 2025. Nama saya Noshi Sukiran. Nombor matrik saya adalah 9408041268401. <coughs> Okey, saya akan mula dengan pengenalan perkembangan emosi merujuk kepada proses di mana kanak-kanak belajar memahami, mengawal dan men ekspresikan bahasa mereka dengan cara sesuai mengikut situasi <coughs> dan persekitaran. Ia merupakan salah satu SP yang penting dalam perkembangan menyuruh ke kanak kerana emosi um, <coughs> mempengaruhi tingkah laku, hubungan uh, sosial serta kemampuan mereka untuk belajar dan menyesuaikan diri dengan dunia sekeliling. Melalui perkembangan emosi yang sehat, kanak-kanak dapat membina keyakinan diri, empati serta kemampuan mengurus tekanan dan konflik. <coughs> Oleh itu, memahami dan menyokong perkembangan emosi sejak peringkat awal amat penting bagi memastikan kesejahteraan mental dan sosial kanak-kanak pada masa hadapan. Okey, peranan penjaga dalam mampu perkembangan emosi uh, pertama adalah memberi sokongan emosi dan kasih sayang. Okey, penjaga perlu menunjukkan kasih sayang secara konsisten melalui sentuhan lembut, pelukan, pujian dan perhatian. <coughs> apabila kanak-kanak ni rasa disayangi, diterima uh, secara otomatik kanak-kanak tu dapat membina keyakinan diri mereka, ada pegangan emosi mereka lah. Lepas tu contoh seorang ibu <coughs> uh, menenangkan anak yang menangis tu kerana terjatuh dan mengatakan dengan lembut, uh, tak apa, tidak mengapa, mama tahu awak sakit, mari mama tolong. Dia dapat membantu anak belajar bahawa sedih ni boleh ditenangkan dengan cara yang baik. Seterusnya adalah menjadi model pengurusan emosi yang baik. Kanak-kanak uh, <coughs> ni dia belajar melalui permatian. Penjaga menunjukkan cara mengawal kemarahan, kecewa atau tekanan dengan tanda memberi contoh nyata kepada anak untuk meniru tingkah laku tersebut. Contoh seorang bapa yang bercakap dengan tenang apabila berhadapan dengan masalah uh, ataupun konflik bukannya menjiri atau memarahi orang lain, ia akan menunjukkan kepada anak bahawa uh, perasaan marah ini boleh diuruskan dengan baik, dengan tenang, dengan komunikasi yang baik. Okey. Ketiga adalah mengajar pengenalan dan mengkapan emosi. Menjaga peluang bantu kekanak mengenal pasti dan menamakan perasaan seperti macam mana sedih, macam mana marah, macam mana takut, macam mana gembira. Okey, ini akan membantu uh, kekanak untuk memahami apa yang mereka rasa dan mencari cara sesuai untuk mengekspresikan. Contoh, guru prasekolah boleh menggunakan kad emosi atau cermin untuk membantu kekanak mengenal ekspresi wajah Sambil bertanya, bagaimana perasaan kamu hari ini? Okey, nombor empat dalam memberikan bimbingan dalam situasi sosial. Penjaga berperanan mengajar cara berinteraksi dengan orang lain secara empati dan hormat. Ini membantu kanak-kanak membina hubungan sosial yang sehat dan memahami perasaan orang lain. Contoh, apabila dua kanak-kanak ini sedang berebut mainan, guru boleh membimbing mereka dan berkata, saya mau pinjam mainan itu selepas kamu. Dan menerangkannya pentingnya untuk berkongsi ketika bermain. Okey. Seterusnya adalah kesan hubungan keterikatan terhadap perkembangan emosi sosial dan kognitif kanak-kanak. Okey, pertama adalah kesan dari segi perkembangan emosi lah. Okey, keterikatan yang kukuh dapat membantu kakak anak untuk bina rasa selamat dan yakin terhadap persekitaran mereka. Apabila mereka <coughs> apabila menjaga nih sintesis refleks terhadap kepulangan emosi kakak anak, mereka belajar bahawa dunia ini adalah tempat yang selamat yang orang dewasa ini boleh dipercayai. Hal ini kakak anak ini dapat <coughs> membina emosi dengan yang baik, dengan lebih baik dan mengembangkan kestabilan emosi contoh bayi yang ditenangkan ketika menangis akan belajar bahawa emosi negatif boleh diurus. Sebaliknya, jika penjaga menghabaikan kekanak itu ketika dia menangis, kekanak tu mungkin akan merasa cemas dan tidak selamat dan tidak tahu macam mana mengekspresikan perasaan orang. Okey. Kedua adalah kesan terhadap perkembangan sosial. Hmm, hubungan ketidakatan yang positif menjadi asas kepada kami yang sosial yang sehat. Kekanak mempunyai hubungan baik dengan penjaga akan lebih mudah untuk bergaul dengan kawan-kawan, um, dengan orang lain, uh, dengan menunjukkan empati dan membina persepatan dengan rakan sebaya. Uh, mereka juga ni lebih bijak menyelesaikan konflik dengan cara positif. Contoh, seorang kekanak mempunyai kata rapat dengan ibu bapa cenderung menunjukkan sikap mesra dan bekerjasama di tadika. Okey, nombor tiga adalah kesan terhadap perkembangan kognitif. Okay, dari segi kognitif pula, keterikatan yang selama turut mempengaruhi perkembangan kognitif kerana kanak-kanak berasa yakin untuk meneroka dunia di sekeliling mereka apabila mereka dilindungi dan disokong mereka berani mencuba perkara baru, bertanya soalan, dan belajar daripada pengalaman. Contoh kekanak yang tahu penjaga dia akan memberi sokongan ketika mereka mencuba sesuatu aktiviti seperti menulis blog atau membaca buku akan terus mencuba tanpa takut gagal sekali sekaligus memperkuku pemikiran berfikir secara kritikal. Okey, nombor empat pula adalah uh, kesan terhadap perkembangan tingkah laku dan kendiri. Okey, ah uh, keterikatan yang positif juga uh, <coughs> akan membentuk tingkah laku dan konsep pendiri kanak-kanak. Apabila kanak-kanak ni rasa disayangi, dihargai, mereka membina imej yang positif serta menunjukkan tingkah laku yang lebih terkawal dan bertanggungjawab. <coughs> Contoh, seorang kanak-kanak yang menerima galakan dan puja daripada ibu bapa akan berjaya melakukan sesuatu dan berasa bangga dan yakin dengan kebolehan diri mereka lah. Okey. Seterusnya kisah negatif keterikatan yang lemah terhadap perkembangan kanak-kanak. Pertama adalah ketidakstabilan emosi dan kecemasan. Okey. Okay. Kanak-kanak yang mempunyai keterikatan lemah cenderung mengalami kesukaran untuk mengawal emosi. Mereka mudah merasa takut, cemas atau marah apabila berhadapan dengan tekanan. <coughs> Kekurangan sokongan emosi ini daripada penjaga mereka tidak belajar cara menenangkan diri dengan cara yang betul lah. Contoh seorang kanak-kanak yang tidak mendapat perhatian apabila menangis mungkin menjadi terlalu bergantung kepada orang lain atau cepat panik apabila ditinggalkan walaupun seketika. <coughs> Kedua pula akan ada masalah tingkah laku dan sosial. Apabila kanak-kanak ni uh, tidak berasa disayangi atau dihargai, diterima mereka akan menunjukkan tingkah laku negatif untuk menarik perhatian dari seseorang ataupun melindungi diri. Ini boleh berupa sikap agresif, suka menentang atau mengasihkan diri pada rakan sebaya. Contoh, seorang murid yang tidak mendapat perhatian sepenuhnya daripada penjaga di sekolah, dia akan <coughs> suka mengusik kawan dia, kacau kawan dia dekat sekolah sebab nak dapat perhatian daripada Mungkin dari cikgu-cikgu dia. Okey. Walaupun dengan cara tu adalah cara yang negatif lah. Okey. Nombor tiga adalah kelemahan dalam perkembangan kognitif. <tuh> Bila budak-budak ni uh, mempunyai ketikiran yang lemah, boleh memberikan kanak kurang berminat untuk meneroka persekitaran belajar perkara baru bila emosi mereka tak stabil, tumpuan yang motivasi untuk belajar pun menurunlah. Contoh kekanak yang sering dimarahi dan tidak diberi galakan apabila gagal, mungkin takut untuk mencuba dan akhirnya ketinggalan dalam pelajaran. Okey, nombor empat adalah rasa tidak yakin dan konsep kendiri rendah. Hubungan ketidakatan yang tidak sehat menyebabkan anak memandang diri mereka secara negatif. Mereka mungkin merasa tidak disayangi, tidak berharga dan kurang percaya dengan kebenaran diri sendiri. Contoh, seorang kakak nak yang jarang dipuji oleh penjaga mungkin tidak berani menunjukkan hasil kerja atau menyertai aktiviti kerana takut dikritik. Okey, kesimpulannya secara, ke, secara keseluruhan, hubungan ketika kita memainkan peranan yang amat penting dalam bentuk asas, asas perkembangan emosi, sosial, kognitif dan kendiri kakak nak. Keterikatan positif membantu kekanan membesar dengan rasa selamat, yakin serta mampu mengawal emosi dan membina hubungan sesehat-sehat. Sebaliknya, keterikatan yang lemah boleh membawa kesan itu seperti ketidakstabilan emosi, masalah tingkah laku, kelemahan pembelajaran serta fungsi pendiri rendah. Oleh itu, penjaga dan pendidik perlu meningkatkan aspek kasih sayang, perhatian serta komunikasi yang responsif dalam interaksi harian bersama kekanak. <tuh> Lalu hubungan yang stabil dan penuh kepercayaan akan dapat bergambar secara seimbang dan bersedia menghadapi cabaran kehidupan dengan keyakinan serta kematangan emosi. Itu saja. Terima kasih.